Assalamualaikum dan salam bahagia. Anda sedang menonton Sekilas Fakta 3 Januari 2019. Tunku Ismail Sultan Ibrahim sedia menjadi musuh nombor satu sekiranya tindakan yang menegur kerajaan tidak disengani. Menerusi catatan di Facebook rasminya, Tunku Ismail berkata kritikannya terhadap Pakatan Harapan PH sekarang tidak ada bezanya dengan teguran yang dibuat ketika zaman pemerintahan BN. Tunku Mahkota Johor TMJ turut menjelaskan beliau membuat demikian semata-mata kerana mahukan yang terbaik untuk rakyat. Menerusi kenyataan TMJ itu juga, beliau turut menggesa parti politik berhenti berperang antara satu sama lain dan mulai mentadbir negara dengan baik. Di samping itu, TMJ turut mengakui kadang-kadang beliau turut melakukan kesilapan, justeru beliau memohon maaf di atas kesilapan yang telah dilakukan. Dalam masa yang sama di tahun baru 2019 ini, TMJ mengajak semua pihak untuk melakukan apa yang sepatutnya sekarang seperti kurangkan berpolitik dan melakukan keputusan yang lebih baik. Selain itu, TMJ turut mengajak semua pihak bekerjasama di samping menghormati ruang dan tugas masing-masing berkhidmat kepada rakyat serta melaksanakan yang terbaik untuk negara. Sebelum pilihan raya umum ke-14, TMJ antaranya mengingatkan rakyat untuk tidak menukar kapal jika kapal tersebut berjalan dengan baik selama berpuluh tahun. Selain itu, TMJ juga mengingatkan rakyat tidak mudah tertipu dengan individu lidah bercabang yang menurutnya bimbangkan masa depan anaknya dan bukan untuk menyelamatkan negara. Sementara itu, Datuk Seri Khairuddin Abu Hassan menyatakan kekagumannya terhadap tindakan TMJ yang memohon maaf secara terbuka atas kesilapannya. Dalam satu kenyataan hari ini, Khairuddin yang menyifatkan ia satu sifat yang harus dipuji dan beliau yakin TMJ amat ikhlas dalam mengeluarkan kenyataan itu. Tambah Khairuddin lagi, proses tegur-menegur harus ada tetapi ia mestilah berteraskan keikhlasan, berhemah, beretika serta profesional. Khairuddin sebelum ini pernah mencadangkan TMJ turun tata dan berpolitik sepenuh masa selepas beberapa kali mengkritik pemimpin kerajaan termasuk Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Dalam kenyataan itu juga, Khairuddin menggunakan bahasa lebih lembut dan menegaskan tegurannya pada TMJ sebagai amat ikhlas. Namun dalam masa yang sama, Khairuddin menasihatkan kerabat-kerabat diraja harus berhati-hati dalam membuat kenyataan yang berkemungkinan boleh menyebabkan rakyat marhain hilang hormat pada institusi diraja. Kerajaan Negeri Kelantan menafikan kabar angin yang menyatakan Yang di-Pertuan Agong Sultan Muhammad V akan meletakkan jawatan dalam masa terdekat. Memetik laporan Malaysia Kini, Timbalan Menteri Besar Kelantan Datuk Muhammad Aman Nik Abdullah berkata pihaknya tidak menerima sebarang maklumat mengenai perkara itu. Muhammad Amar yang ditemui di Kota Baru menasihatkan semua pihak supaya tidak mempercayai kabar angin itu. Terdahulu tular di media sosial yang mengatakan Sultan Muhammad V akan meletakkan jawatannya. Bagaimanapun sehingga kini tiada kesahihan mengenai perkara itu. Sementara itu, ketika ditanya mengenai motif pihak tertentu menyebarkan kabar angin tersebut, Muhammad Amar berkata perkara itu juga salah satu usaha untuk menjatuhkan maruah kerajaan negeri Kelantan. Berjelas lanjut, Muhammad Amar berkata pihak yang menyebarkan kabar angin itu sedar akan hubungan kerajaan negeri dengan Sultan sememangnya rapat. Justeru menurutnya jika terdapat isu yang mahu dikenakan sesuatu terhadap Agong, ia boleh dipalitkan sama terhadap kerajaan negeri. Menteri Industri Utama Teresa Kok hari ini mendedahkan pentadbiran BN sebelum ini telah memperdaya dan memaksa Lembaga Getah Malaysia MRB menjual 2,800 ekar tanahnya pada harga di bawah pasaran hanya RM1.5 bilion pada 2010. Memetik laporan Malaysia Kini, Teresa dalam satu sidang akhbar di Kuala Lumpur hari ini berkata, pada Oktober 2010, Jemaah Menteri di bawah bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak telah melulus dan mengarahkan penjualan tanah di Sungai Buloh yang dikenali sebagai lot
481 kepada Aset Tanah Negara Berhad ATNB melalui jualan langsung. Bagaimanapun, Teresa menjelaskan kini telah sampai kepada pengetahuan MRB bahawa selepas itu tanah seluas 2,800 ekar tersebut kemudiannya dibeli oleh kuasa land anak syarikat milik penuh Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP untuk pertimbangan jualan pada kira-kira 2.28 bilion ringgit. Justeru menurut Teresa, MRB telah diperdaya dan terdapat perbezaan kira-kira 800 juta ringgit dalam transaksi pembelian itu. Teresa turut memaklumkan lembaga pengarah telah melaporkan transaksi yang meragukan ini kepada Jabatan Audit Negara untuk tindakan audit yang menyeluruh berserta siasatan lanjut. Dalam perkembangan berasingan, bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak menempelak Menteri Industri Utama Teresa Kok atas dakwaan tersebut. Dalam satu status terkini di Facebook rasminya, Najib berkata, jika Teresa masih tidak berpuas hati, beliau boleh menuntut balik 780 juta ringgit daripada Menteri Kewangan Lim Guan Eng. Jelas lanjut, Najib berkata syarikat Aset Tanah Nasional Berhad ATNB ialah sebuah syarikat tujuan khas di bawah Kementerian Kewangan. Dalam satu status terbaru di Facebooknya, Najib berkata urus niaga yang melibatkan dua agensi kerajaan itu mengumpul berbilion ringgit keuntungan kepada KWSP kerana Lembaga Getah Malaysia MRB dan ATNB ialah agensi milik penuh Kerajaan Malaysia. Ketua Sekretariat Pakatan Harapan Datuk Saifuddin Abdullah mengulangi kenyataan bahawa tidak ada tempoh maupun tarikh rasmi bila penyerahan jawatan Perdana Menteri di antara Tun Dr. Mahathir Mohamad kepada Datuk Sri Anwar Ibrahim berlaku. However, there is no timeline. In the agreement, we did not state. The timeline. And the reason is because we believe that it is really what is most important is we know that Tun Mahathir and Anwar understand the matter more than anyone else in Pakatan Harapan, and they will be able to decide. And I'm very happy that yesterday Datuk Seri Anwar had a fruitful meeting with Tun Mahathir, and I think we should also look at, was it his tweet or his Facebook yesterday? The point that he mentioned about allowing Tun Mahathir, you know, to continue doing his job as Prime Minister, that he's fully supportive of Tun Mahathir. Baiklah, jangan lupa layari laman web kami di www.ktv.com/pm untuk mendapatkan berita terkini. Anda juga boleh layari di YouTube Kini TV. Saya Nur Syah Mama Amin. Salam hormat dan kita jumpa lagi.